Mampang Siapa yang tak kenal alat muzik ni? Dengar saja paluannya Kita dah tahu Ada majlis keramaian yang sedang berlangsung Tapi di sebalik bunyi yang meriah Ada kisah dan makna yang lebih mendalam Kompang bukan sekadar alat muzik Ia adalah simbol perpaduan dan warisan budaya Yang menghubungkan kita dengan tradisi yang telah lama wujud Terimalah Kompang di setiap majlis perkahwinan di setiap sambutan keagamaan dan dalam setiap denyut budaya Melayu terdengar satu irama yang menyatukan jiwa kompang ia bukan sekadar alat muzik tetapi lambang warisan semangat dan perpaduan mari kita hayati kisah di sebalik paluan ini Islam dipercayai berasal dari timur tengah khususnya dari budaya Arab yang menggunakan rebana dalam majlis keagamaan ia dimasuk ke nusantara oleh pedagang Islam sekitar abad ke-13 dan mula berkembang di tanah Melayu khususnya di Johor, Melaka dan juga Riau Pembuatan kompaun memerlukan kemahiran tinggi dan ketelitian yang penuh dalam membuatnya. Pertama, kita memerlukan memilih kayu leban atau kayu meranti untuk bingkai. Seterusnya, kayu dibentuk bulat menggunakan mesin bubut. Kulit kambing betina dijemur dan dibersihkan dan ditegangkan. Kulit dipasang pada bingkai dan dijepit dengan gelung besi atau rotan. Penalaan dilakukan agar bunyi nyaring dan seimbang. Seperti yang kita tahu, kulit kambing betina dipilih kerana kulitnya yang lebih nipis, jadi bunyinya akan menjadi lebih merdu. Kalau tak betul tegang, bunyinya menjadi sumbang. Ceritalah sikit sejarah kompang ni. Kompang ni actually dia adalah alat muzik tradisional antara yang popular untuk masyarakat Melayu. Kompang ni biasanya dia punya kulit tu dia diperbuat daripada kulit kambing betina. Tak tahulah kenapa betina kan. Tapi sekarang ni kulit kompang ni diperbuat daripada kulit lembu, kulit kerbau, ada juga diperbuat daripada getah sintetik. So kompang ni ada dua bahagian. Satu bahagian kulit tu. Bahagian kulit tu kita panggil belulang. And then bahagian kayu tu kita panggil baloh asal usul kompang ni sebenarnya apa yang diceritakan kepada saya dulu kompang ni dia berasal dari Arab dia dibawa ke tanah Melayu oleh pedagang India Muslim kompang ni ada dua dua bahagian yang kita boleh tepuk lah satu bahagian bawah bahagian bawah ni dia akan produce bunyi teng ataupun bunyi jantung kalau bahagian atas tu dia akan produce bunyi yang seakan-akan bunyi kelopak so dia akan jadi kelopak jantung kelopak-kelopak jantung haa..cantulah lebih kurang dia ada banyak pukulan tapi pukulan yang famous orang selalu panggil kompang kawin lah yang kita selalu dengar kan kompang kawin dia ada tiga jenis pukulan untuk menghasilkan satu bunyi kompang kawin tu pukulan pertama kita panggil as melalu melalu ni kalau macam pukulan jantung tu kan dia akan bunyi tong macam tong tong tong, <tong> Second is bunyi selang Selang ni dia selangkan bunyi melalu tu Kalau melalu tu tong Selang ni dia jan So dia jadi jantung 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 ha, Macam tu <tune> Last kali is menganak. Menganak ni yang sedapkan bunyi kompang tu kan. Kalau kita dengar bunyi kompang tu dia akan ada part yang macam bunyi terkepak, kepak, terkepak. Ah ha, yang macam terkepak tu ah ha. itu yang menganak tu yang buat bunyi tu jadi sedap. <tune> So, bila tiga ni bergabung, jadilah satu pukulan kompang kahwin yang kita selalu dengar tu. Selain dia kawin, kompang ni banyaklah event yang orang berkatan, ada punya kompang untuk khatam Al-Quran ke. Ha, nak conclude lah kan, kompang ni adalah muzik tradisional yang boleh dikatakan yang hampir dilupakan lah oleh orang sekarang. Banyak budak-budak muda sekarang macam tak reti pun main kompang kalau dia orang tengok kompang ni dia orang tak minat pun nak main kompang kan dia orang more tu nak main ukulele lah main gitar main music EDM semua benda tu kalau bukan kita yang belajar main kompang ni so takut lama kelamaan kompang ni akan mati and sekarang pun ada je event kahwin yang pakai punya kompang tapi pakai radio itu menunjukkan yang tak ramai dah yang reti main kompang sebenarnya so kalau bukan kita lah yang belajar main kompang siapa lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada rakan-rakan saya. Sekarang bersama saya Encik Daniel yang merupakan ketua kompang semasa beliau berada di sekolah menengah dahulu. Baik. Assalamualaikum Encik Daniel. Sehat? Sehat. Alhamdulillah. Okay, so Hari ni kita cuma nak adakan sesi temu bual yang simple saja. Baik, saya berminat untuk mengetahui okay, uh, pengalaman Encik uh, dalam main kompang uh, okay. Seperti mana yang kita tahu, Encik dah selalu selalulah main kompang ni kan. So, dengan banyaklah rentak yang Encik dah main. So, bagi cik lah, um, ada beza ke antara rentak-rentak tersebut yang dimainkan? Okey, pada pendapat saya, uh, permainan kompang ini mengikut rentak-rentak ini sendiri. Sebagai contoh, jikalau kompang dimainkan di uh, asara keagamaan, ia lebih santai dan beradab. Hmm. Tetapi, hmm. jika dimainkan di kawasan, uh, di kawasan perkahwinan, uh, ia lebih uh, meriah untuk menyambut pengantin. Okey, Ya, saya tertarik dengan yang meriah tadi tu. Meriah dan rancak. Ha, betul. Ya, Okey. Um, untuk jadikan dia lebih rancak, biasanya kita memulakan beberapa berapa orang lah untuk jadikan dia lebih um, <tuh> <tuh> macam tu. Ha. Uh, biasanya, uh, sumber satu kumpulan kompang memulakan 15 hingga 20 orang pemain. Jadi, jika lebih ramai pemain, lebih sedap bunyi kompang tersebut. Oh, makin banyak makin sedap lah macam tu lah. Ya, betul. Biasanya kalau grup kecil uh, main berapa orang? Kalau grup saya mm uh -huh. uh, 17 orang saja. 17 orang dia. Yeah. Ya. Yeah. Okay. Baik. Uh, okay. seperti yang kita tahu, Encik telah bermain kompang selama mungkin 2 tahun. Okey. Um, soalan saya, apa pengalaman yang paling menarik yang Encik pernah alami sepanjang Encik bermain kompang? Okey, pada pendapat saya, pengalaman yang paling menarik ialah semasa uh, hari anugerah pada Guna tahun yang lalu hmm. di mana kumpulan saya uh, tim turut untuk bermain kompang di hadapan pegawai pendidikan daerah Sek. Ah hmm. uh, semata uh, terlepas kami bermain kompang tersebut kami mendapat pujian yang sangat hebat daripada pegawai pendidikan daerah Sek sendiri dan saya amat berbangga dapat menjadi sebagai salah seorang ahli kumpulan tersebut. Hmm. Saya rasa itulah pengalaman yang terbaik saya sepanjang Encik Mai Kompang, lah. Ah, ya yeah, betul. Okey. Nampaknya sampai di sini sahaja sesi temu kita. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Encik Daniel kerana sudi menemani kita uh, dalam sesi temu kita pada hari ini. Alhamdulillah. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang buruk itu datang daripada salah kami Kompang bukan sekadar alat muzik. Ia adalah degup warisan, nadi budaya dan suara komuniti. Dalam setiap paluan tersimpan sejarah semangat dan seni Melayu yang tak lapuk dek zaman Selagi ada tangan yang memalu selagi ada jiwa yang menghargai kompang akan terus bergema di bumi bertuah ini